Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni saya akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit technical analysis di TradingView. So let's go, kita pergi ke CoinMarketCap untuk review market secara keseluruhannya. So very important untuk kita tahu macam mana nak baca CoinMarketCap, which is apa, inilah secara keseluruhan marketnya. Tu very good lah untuk anda belajar untuk cara untuk kita analisis di CoinMarketCap. So first, apa yang perlu kita tengok adalah total market cap. Dan ini total market cap ni, so kita tengok pagi tadi adalah 1.2 trilion, now malam inilah 1.3 bilion, which kita tengok itu ada peningkatan di coin market. Kita get expected apa yang berlaku. Setiap coin di dalam coin market ada berlaku peningkatan lah, which is coin mana kita akan tengok nanti lebih yang detail. So now kita tengok apa yang berlaku ialah peningkatan sebanyak 11.38% untuk tempoh 24 hours. Dan kita tengok volume 79 bilion, which is pagi tadi dalam 80 lebih, which is tengok ada berlaku pengurangan lah. Dan kita tengok berapa banyak pengurangan tu dalam 12.5%, which is bila berlaku pengurangan volume ni, kita akan nampak lah pergerakan price tu tak banyak lah, dalam range dalam 1k aja. Which kita tahu dalam BTC bila volume tinggi kita akan nampaklah pergerakan tinggi lah. Now sebab hari Minggu macam tu expectedkan, hari Minggu tak expectedkan berlaku pergerakan price yang banyak, which is mereka dalam 30 ke 31, 32, which is range yang rendah lah. Which is sebab itulah volume ni akan menentukan sama ada price ni tu charting ni melakukan pergerakan banyak ataupun kurang. Now BTC meningkat daripada pagi tadi 46%, dan malam ni 47% lah, which is dominan meningkat lah di BTC, which is expected. Apa yang akan berlaku adalah altcoin akan melakukan kejatuhan sikit, and then probably di BTC akan meningkat lah. Tapi untuk sekarang ni kita tengok BTC dan dominan tak link, which is apa yang patut bila dominan jatuh BTC akan naik lah, which is nanti kita akan tengok lah, which is banyak punya kita perlu monitor sama ada BTC tu naik atau dominan naik, BTC naik, ataupun BTC naik atau dominan turun, which is itu akan menentukan sama ada kita dalam keadaan bullish market ataupun bearish market. Untuk sekarang more expected lebih kepada bullish market. Sebab apa? BTC naik dan BTC dominan naik, BTC jatuh. Now kita tengok untuk hari ni ada sedikit perubahan kecil di dominan dengan BTC. Kita tengok BTC dominan naik dan harga BTC pun naik, so which is very good. Untuk apa? Itu petanda-petanda bahawa kita nak kembali ke keadaan bullish, which is adakah akan berterusan untuk minggu ni ataupun minggu depan dia akan berubah baliklah keadaan itu. Okay, let's go. Kita akan review harga semasa untuk coin. So BTC berada di 32.7k, which is expected untuk petang ni lebih tinggi dalam 33 something, which is very good lah. Tengok banyak berlaku peningkatan 5.43% ini, which is macam cakap, sekiranya BTC naik kita akan tengok altcoin pun naik, sekiranya BTC jatuh altcoin pun jatuh, which is macam cakap bila kita berada dalam kronologi kripto ni kita perlu fokus untuk 50% total investment kita mestilah dalam BTC. Sebab apa? Kita sebagai kriptorian, kita sebagai dalam kripto ni kita lah support BTC. So sekiranya anda tak support BTC, macam mana untuk secara keseluruhan market tu akan melakukan kenaikan. So macam Zone more ke Bitcoin, which is 50% dia punya portfolio ataupun investment adalah dalam bentuk BTC, dan ada 50% adalah dalam altcoin lain. Altcoin lain tu hanya tumpukan kepada top 100, and then more spesifik adalah top 20 lah, dia akan buy, which is untuk 50% dalam Bitcoin, 50% dia akan bahagikan lah mana altcoin yang nak, which is kalau tu ada RM1,000, contoh ada RM1,000, 500 dalam BTC, dan ada 500 tu akan bahagikan kepada altcoin yang tu nak lah, which is sekiranya tu ada 10 jenis altcoin yang tu nak, and then 500 tu akan bagi kepada 10 lah, which is expected akan jadi dalam apa, dalam maybe 50 dalam RM50 lah, RM50. Okay, RM50 lah setiap coin, which is sekiranya tu bahagi dalam 10, which is tu tak tahu calculation betul tak, which is itulah expected menunjukkan 50% dalam BTC dan 50 dalam altcoin. Sebab apa? Jadi kita support BTC dan BTC kukuh tu, dan benefit untuk kita altcoin juga. So menunjukkan BTC naik, altcoin akan naik, sekiranya BTC jatuh, altcoin akan jatuh. So kita tengok untuk altcoin yang lain, di Ethereum melakukan sedikit peningkatan, macam cakap BTC naik tu berlaku juga peningkatan Ethereum, tapi tak berlaku peningkatan yang banyak. Sebab apa? Kita tengok pagi tadi 1.7 dan malam ni 1.8, which is still peningkatan. And then Binance 2.7 pagi tadi dalam 260, which is 27, which is melakukan peningkatan. Dalam Cardano still lakukan peningkatan dalam 1.23, 1.6, which is tak banyak peningkatan tapi still stabil. Macam kita very good performance untuk Cardano. Last week 90 sen, now recover rate 1.6, which is kita tahu harga tertinggi lah dah 2.4. So very good untuk long term. Dia punya favorite and then Dogecoin dan Serapi tu ada amount yang banyak, more than 1000 coin. Dan kita tengok 0.24 dan 0.6, mesti straight saga untuk dua coin ni, mesti dalam kawasan support. Untuk Dogecoin adalah
range kejatuhan dalam 0.3 0.15 sen ke 30 sen lah antara tu besi dalam range ni adalah very good position untuk buy untuk long term. SRP pun sama, antara range 0.4 ke 0.8 adalah very good position untuk buy untuk SP, tapi macam kita tahu SRP ada problem dengan lawsuit juga, which is ada sekatan lah untuk dia melakukan kenaikan, which is agak bad lah untuk SRP. Dan untuk orang lain berlaku kat peringkatan, kita tengok banyakah yang berlaku pergerakan recovery yang banyak. Solana 89%, which is very good. Sebab apa kita pagi tadi dalam 26 ataupun $28, which is kembali 30. Which is cakap Solana pun antara, mesti cakap kalau anda nak altcoin untuk anda untuk long term, anda fokus lah untuk top 20. Top 20 very good altcoin lah. Macam ni kan Solana ni top dia punya all time high adalah di hampir $60, which is now $30, dan semalam minggu lepas dalam 26-24 very good lah untuk position untuk buy untuk long term. So which is anda boleh pilih mana altcoin yang anda ni, top 20 anda boleh pilih ataupun top 100 tak masalah, which is at least minimum top 100 lah, which is below 100 coin tu anda boleh yang kata mungkin 1% saja dan betul anda investment. So guys, let's go kita pergi chart untuk ini. Alright, untuk chart hari ni kita akan pergi ke 4 hours. Right. Tak banyak untuk share kan. Kita akan share di Facebook, kita akan update lah macam mana untuk pagi tadi kita punya charting, which kita ada diamond pattern. Macam tu share kan, kita ada diamond pattern dan price target tu dah lebih ke atas. Dan di manakah price target tu dalam macam cakap tanggal kita measure di sini dan kita akan ukur di sini. So expected price itu akan sampai di kawasan ni lah. So expected zone akan price itu pembeli akan sampai balik untuk test at least kawasan inilah, kawasan support kita, ataupun mungkin hanya sekadar sampai di kawasan resistance kita ni dalam box ni, which is tu mungkin akan melakukan pengurangan lah, which is expected more price itu akan cuba untuk price ni, and then kita tengoklah segini probably akan berlaku rejection yang kuat lah, sebab tahu macam kita tahu inilah trend line yang kuat. Probably sekiranya dapat price break itu very good, mungkin kita akan macam tu cakap tadi, dominan dan BTC melakukan sedikit perubahan, dominan naik dan BTC pun naik, tu very good petanda-petanda untuk bullish. Tu probably masih ada harapan untuk price to break resistance yang melakukan bullish. So, kalau berlaku itu very good, sebab apa, pembelian kita belakang kita akan profit lah. Tapi sekiranya berlaku lagi rejection dekat sini dan expected price tu akan kembali ke bawah, dan kita tengoklah untuk di line ni adakah berlaku rejection ataupun ada bound lah, ada permainan bound. Dan macam cakap kalau break pattern ni kita akan melakukan bullish. So dan berlaku break pattern ni, which is pattern yang untuk monitor untuk pagi tadi adalah symmetrical triangle, which is inilah untuk pattern yang berlaku di bawah. So expected continuous pattern sebab apa, price itu masuk daripada atas dan akan keluar di bawah. So continuous pattern untuk symmetrical triangle. So expected price itu akan jatuh di bawah. The price target kita adalah di kawasan 20. Tu kita expected price tu jatuh dalam 27, which is inilah kawasan next buy kita sekiranya price itu jatuh lagi ke bawah. So now apa yang kita monitor adalah trend line ini dan trend line ini. Now kita expected price masih lagi bermain bound di kawasan ini. Betul. Whatever price break atas ke bawah kita akan monitor. Break ke atas kita akan enjoy profit, break ke bawah kita akan enjoy more asset, kita akan beli more, kita akan invest more dalam crypto, terutamanya BTC. So itulah apa yang expected berlaku untuk BTC. So apa yang kita boleh buat hanya monitor. So hari Minggu pun price bermain masih lagi, which is minggu depan kita akan tengok lah. Untuk minggu depan kita mungkin tengok sama ada price itu break ke atas ataupun break bawah. So which is most sebab kita masih berada di kawasan bearish tu, so expected price tu jatuh ke bawah lah. So tak apalah kan, kalau jatuh bawah kita ambil peluang untuk buy. Kita set je buy limit, hit atau tidak itu tak pasti, rezeki masing-masing. Kira kita letak 27 dan price tu datang tu dan bounce balik, rezeki kita. Tapi sekiranya price tu tak datang, dia terus melakukan kenaikan, tak masalah. Pembelian kita di belakang-belakang ni akan menjadi profit lah. So whatever price berlaku, macam tu cakap, kita sebagai investment tak masalah. Jatuh kita collect more asset, naik kita akan enjoy profit. So guys, let's go kita pergi untuk weekly. Untuk daily, sebab tu untuk daily untuk hari ni, which is tak check lagi untuk daily ni. Nak tengok apa yang nak, ada sebarang pattern ataupun charting keadaan market. Sorry, itu tak on mic pula. Alright, so guys, let's go kita pergi ni. So untuk coin, untuk daily. So untuk daily, apa yang saya expectkan adalah daily untuk melakukan double bottom. So kiranya double bottom ialah pattern reversal untuk
reversal untuk recovery lah. So which is sekiranya price break ini, alright, price break ini kita akan dapat bahawa dua data yang menarik, berapa pattern price break, kita punya trendline support, trendline resistance, dan juga pattern which is expected price tu akan naik ke atas lah, which is very good. Kerana sekiranya berlaku, price target kita almost kekuasaan, very good lah. Untuk apa, kita akan kembali balik ke kuasaan bullish trajectory, which is price akan kembali balik 42, which is adalah macam cakap, kita masih lagi, price tu masih lagi bermain antara 42 dan 40k. Untuk sekarang kita berada di kuasaan 30, so price tu more pressure untuk jatuh ke bawah. Bila price tu dia pada 42, more pressure untuk jatuh ke bawah atas, which is macam cakap, selagi price tu belum betul-betul buat confirmation untuk daily ataupun weekly close di atas 42 ataupun 30, selagilah untuk more long term, kita akan tengok price tu akan bermain bound lah di kawasan 42 dan 30. So which is tiap-tiap kita akan monitor yang lebih besar tu untuk daily. So akan nampak price tu masih lagi bermain di dalam kawasan 42 dan 30. Untuk di 4 hours kita tengok untuk melakukan adakah price tu akan melakukan kejatuhan bawah lagi atau tak, which is ada lagi untuk trendline ni dua-dua monitor. Dan sekiranya break trendline ini, price break bawah, dan sekiranya nak berjaya untuk break dia punya 30, so confirmation lah, kita akan pergi ke 27. So untuk confirmation bawah 27 atau tak, kita tunggu price tu close di bawah trendline ni lah, which is more untuk more risk, kita akan tunggu price tu close di bawah ini. Bukan ada shadow ni 28, so kalau solid shadow close di bawah 28, and then kita whatever, kita tinggal aja kita punya buy limit di sini, which is hit atau tidak tak pasti. Kalau hit, alhamdulillah, kita akan net profit. So itu aja kita buat sekiranya, and then sekiranya break 30, kita expected lah price tu akan main antara 20 dan 30. So itu je cara untuk kita baca. Kita perlu baca untuk short term pergerakan dan juga long term punya pergerakan untuk daily. So untuk daily masih lagi di kawasan 42 30. So kita expected lah mana price break, kita tak pasti, kita tengok aja. Ada untuk weekly, kita akan pergi weekly. Right, untuk weekly, untuk more lebih untuk long term, weekly, sebab satu candle saya week. So apa yang tuan expected ni, tuan on MMA macam cakap, tikanya body untuk minggu ini close di bawah gasan 50 MA ni. So apa yang tuan expected lah, price tu akan jatuh, akan menuju ke kawasan 24. So which is apa yang kita ambil, kita akan ambil opportunity untuk buy di kawasan 27 dulu. Kemudian lepas 27 sekiranya berlaku bounce ke atas, tak ada masalah. Dan sekiranya price gagal lagi untuk kembali buran, kita akan tengok price tu potential untuk jatuh lagi ke 24. So now first kita ambil dulu opportunity untuk buy di kawasan 24, 27 dan 26, dan next kita puas buy, kita akan ambil another opportunity untuk buy 24. Dan sekiranya price tu body buat lagi close di bawah 20, kita expected price tu akan jatuh di kawasan another trendline which is 200. Kat sini tak ada untuk Bybit. Untuk di Coinbase ada almost di kawasan 15k. So which is kini drop lagi, kita akan ambil opportunity, which is itulah untuk long term kita which is untuk kiranya anda dalam kripto berlaku penurunan ni, anda perlu ingat kita berada dalam market bearish, which is price tu lama untuk jatuh ke bawah. Which apa yang perlu sebagai investment kita buat di bila market di bawah, kita buy lah, kita accumulate more coin. Which is macam cakap, sekarang kita tak fikir pasal profit, kita fikir more pasal asset, which is collect aset sebanyak mungkin. Which is asset tu anda fikir dia macam rumah. Sekiranya hari ni banyak rumah jual murah, anda belilah rumah tu banyak-banyak, which is anda tahu untuk long term rumah tu akan naik. Which sama juga kalau macam gold pun, kalau gold jatuh, kita nak collect banyak-banyak dan kita tak fikir pasal kita punya profit, kita nak beli harga tu, kumpul aset sebanyak mungkin dengan expected ROI, return on investment untuk long term, kita akan profit. Sama juga dalam kripto, masa berlaku kejatuhan ni lah kita akan fokus untuk collect more asset. Kita tak fikir sangat pasal volume, sebab apa, volume akan datang balik. Percaya Kak Zul, kita expected untuk tahun ni, hujung tahun ni kita expected akan dapat balik kita punya first target ke dalam 76 ke 80k, which is kena ada buy kawasan ni, very good lah. Jadi Kak, untuk long term very good, untuk tahun ni juga untuk very good untuk kita buat untuk portfolio. Which is tu punya portfolio BTC pun dah drop kepada 30%. Macam cakap tu nak 50%. Sebab tu lah tu lebih tertumpu untuk beli BTC. Sebab apa, dana untuk altcoin tu dah habis. So dana yang tinggal sekarang ni adalah di dalam BTC. Macam cakap, anda jangan all in, buy sedikit demi sedikit. Macam Zul bahagikan tu punya dana tu ni sikit by sikit. Sebab apa, tu tak tahu lagi jatuhan banyak. Which is macam cakap, sekiranya jatuh 27 tu ambil penyeти, jatuh 24 tu beli lagi. Which is sekiranya anda all in, sekiranya anda all in sekarang ni, di suruh anda all in semalam di 31,
dan expected minggu depan price jatuh bawah lagi, so anda dah tak ada modal lah untuk beli. Which means cakap jangan all in. Sekiranya anda ada modal kan, anda boleh bahagilah. Mungkin bahagi dalam 10 bahagian. Sekarang ada RM1,000, bahagi kepada 10, so ada 100. So beli 100. Sekiranya price tu melakukan naik ke atas, layan profit. Tapi sekiranya berlaku ke bawah lagi, anda buy lagi. Dan sekiranya jatuh lagi, anda buy 100. Which is dengan itu, dengan teknik tu anda akan dapat beli setiap lah. Buy. Which is cakap keupayaan pembeli itu, purchase power tu bergantunglah kepada kita punya simpanan. Which is cakap setiap orang ada lain-lain dia punya modal, so which is beli kemampuan atas kemampuan diri lah. So guys, dua rasa itu aja untuk malam ni, tak banyak yang Zul nak share kan. Which is apa yang paling penting anda follow dia punya Facebook, link di bawah. Sekiranya ada update begini, Zul akan update di Facebook. Dan juga yang paling penting juga, anda perlu like dan subscribe dia punya YouTube. Bantu Zul untuk achieve more subscriber, untuk more lebih sukses dalam video ni, more semangat untuk melakukan. Mesti Zul hanya belajar ni aja free aja. Zul tak minta apa pun, Zul hanya aja free ni untuk apa, yang Zul belajar ni pun Zul belajar sendiri je. Tak ada Zul belajar kat siapa pun. Which is banyak belajar dekat sini. Which is apa yang dalam kripto yang Zul buat ni, which is mostly sekarang ni very good lah. Entry pun very good. So guys, please like, please subscribe Zul punya YouTube untuk tengok lebih banyak video-video review. Dan anda boleh belajar free di channel Zul. So sebarang pertanyaan anda boleh tanyakan di ruangan komen, ataupun anda lebih detail anda boleh bertanya di Facebook lah. Anda boleh screenshot anda punya chat and then nanti share di Facebook tu, di komen, dan tu akan akan buat ulasan lah apa yang betul, apa yang anda patut perbaiki. Jadi itu aja untuk malam ni. Jumpa lagi pagi besok. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.